Oh, muk lah. Seorang pemandu lori berang melihat kejadian yang berlaku di depan matanya apabila dua buah kereta mewah jenis BMW saling menghimpit antara satu sama lain. Menurut info, kejadian tersebut berlaku di Jalan Sri Gombak menghala ke Batu Kef, Selangor. Dalam rakaman tersebut, kelihatan kereta BMW berwarna putih dan sebuah lagi kereta BMW berwarna hitam telah melanggar lampu isyarat merah sebelum kedua-duanya memecut laju. Tidak dipastikan punca sebenar kejadian kejar mengejar tersebut, namun rata-rata warga maya berharap pihak penguat kuasa mengambil tindakan ke atas kedua-dua pemandu kenderaan mewah terbabit kerana membahayakan pengguna jalan raya yang lain. Oi! Oh, muklah. Oi! Lagi-lagi dah ni, buka dah ni. Nombor pelik semua ada ni. Satu, di dua biji. Oh, mok tu. Ingat, sebab lari, Mongok. Bodoh, bukan orang. Bodoh, tahu. Ha. Apa gila ni? Bapak hati tu rasa tu. Eh, kita tak masuk tak boleh lah.